Malaysia marah dengan penuh bergaya ke separuh akhir Piala EFF Mitsubishi Electric 2022 selepas membenang cabaran Singapura 4-1 pada aksi terakhir kumpulan B yang berlangsung malam tadi. Lebih manis untuk diperkatakan, ia merupakan kemenangan sulung buat skuad negara berdepan lawan seberang tambak itu di Stadium Nasional Bukit Jalil. Sedar hanya kemenangan akan membawa skuad negara ke pusingan seterusnya, anak buah Kim Panggon bermula garang sebaik saja whistle permulaan ditiupkan pengadil dari Arab Saudi, Muhammad Khalid Al-Hawash. Peluang pertama skuad negara hadir seawal minit ke-9 apabila hantaran cantik Safawi Rashid kepada Faizal Abdul Halim dalam kawasan penalti cuba dikeluarkan Hassan Zani. Kegagalan Hassan mengeluarkan bola daripada kawasan berbahaya telah memberikan ruang kepada Ruben Tiran, tetapi penjaga gol veteran itu bertindak cemerlang menghalang rematan pemain bek kiri tersebut. Penyokong negara hampir melonjak kegembiraan pada minit ke-16 apabila tandukan Faizal Halim ketika situasi sepakan penjuru diambil Safawi Rashid hanya sedikit melewati palang gol. Seminit kemudian, Hassan Zani cemerlang dalam menafikan rematan jarak dekat dilakukan Faizal Halim susulan serangan balas pantas dimulakan oleh Brandon Gan. Singapura yang sesekali menguji gawang skuad Malaysia mendapat peluang pada minit ke-27, tetapi rembatan Son Oyong ke dalam kawasan penalti gagal mencari rakan sepasukannya. Jaringan yang dinantikan jutaan penyokong setia negara menjelma pada minit ke-35 apabila Darren Lock menanduk masuk bola hasil hantaran lintang berkualiti yang dilakukan oleh Safawi Rashid untuk meletakkan Malaysia di hadapan. Skuad negara tampil dengan lebih meyakinkan pada babak kedua dan usaha mereka berjaya melebarkan kedudukan menerusi ledakan daripada luar kawasan penalti oleh pemain tengah Stuart Wilkin. Bagaikan mendapat tonik berguna susulan jaringan tersebut, Wilkin menabang gol kedua peribadinya berselang 4 minit kemudian. Berpunca daripada kesilapan barisan pertahanan lawan sekaligus memberikan ruang buat Safawi mengawal bola dalam kawasan penalti, beliau kemudiannya melakukan lorongan buat Wilkin yang tidak mensia-siakan peluang untuk meledak rembatan kaki kiri bagi menjadikan kedudukan 3-0. Ketika masa sebenar hanya berbaki 7 minit untuk ditamatkan, Faris Ramli berjaya mengurangkan defisit jaringan, tetapi Sergio Aguero mematikan api perjuangan Singapura menerusi jaringan pressing cantik hanya mampu dipandang Hassan pada minit ke-88. Dengan kemenangan Vietnam ke atas Myanmar di Hanoi, ini bermakna Malaysia menamatkan saingan peringkat kumpulan di kedudukan kedua untuk menempah pertemuan dengan Thailand pada aksi separuh akhir. Manakala Vietnam pula akan bertemu Indonesia. Kepada anda yang suka dengan info-info bola sepak dari channel ini, jangan lupa untuk subscribe.